Yo, what's up guys? Assalamualaikum. Kita kembali lagi hari ini di Departmen Seram. Kisah yang main daripada seorang gad di sebuah kilang. Dan cerita kali ni main daripada orang yang berbangsa India. Aku pun terangin juga nak dengar gangguan-gangguan ataupun kepercayaan-kepercayaan masyarakat India dalam benda-benda mistik ni. Tapi sebelum tu jangan lupa like, share, subscribe, follow TikTok Loco Entertainment. So let's get it gang. Ravi, bukan nama sebenar. Ravi ni, dia seorang gad dekat sebuah kilang di puncak alam. Ravi dia ada anak yang masih baby lagi lah. Kalau duduk menyusu lagi lah. Dia katakan, botol susu anak dia selalu sangat tau, hilang secara tiba-tiba. Dan benda ni dah lama berlaku. Mula-mula hilang tu, bini Ravi ingatkan kot-kot tertinggal dekat mana-mana lah. Dekat rumah mak dia ke, dan dekat rumah sedara ke. Ataupun mungkin lah, terbuang dalam tong sampah ke lah. Kan manusia lah, macam-macam kemungkinan lah, boleh jadi lah. Dah ada yang baru, hilang. Beli baru lagi, hilang. Hai, budak ni minum susu ke makan botol susu? Bila dah sampai hampir 5 kali hilang lah, mereka dah start rasa macam ada benda yang tak kena. Takkan kecil-kecil dah pandai buat magic kot kan? Sebab kadang-kadang tu kan, beli botol baru, tak sampai 2 jam pun hilang pulak. Lagi ekstrim, kadang-kadang botol tu selit dekat ndui anak dia, dekat buayan anak dia, boleh hilang juga. Depa laki bini memang dah cari merata lah. Bawah katil, tepi TV, dalam peti ais, dekat atas piring Astro, dalam tong subwoofer, dekat tempat tayar spare kereta pun depa cari lah. Memang semua tak ada lah. Ravi memang heran teruk lah kan. Takkan anak dia yang baby tu dah pandai pi pajak gadai botol dia kan. Kut-kut lah pi sandak botol susu kat member nak pakai duit. Masalahnya kadang-kadang bila anak dia teriak kan, Ravi sumbat botol susu, diam. Lepas tu Ravi ni terlepas pandang sat lah. Dia pergi buat kerja lain sat lah. Tiba-tiba anak dia teriak balik. Pipi tengok, botol susu dah hilang lah. Maksudnya hilang dekat mulut anak dia. Padahal baru tak sat lah, sumbat dekat mulut anak dia. Kena pulak kalau hilang tengah-tengah malam buta. Tak ke pening nak pujuk balik baby tu lah. Nak bagi dia berhenti teriak lah. Bukan nak boleh bagi John kelabu sebatang berhenti teriak. Tak boleh. Tapi setakat ni kan, tak ada tindakan ataupun siasatan yang dibuat lagi. Sehinggalah satu hari tu, gelang mah bini Ravi hilang tau. Gelang tu hilang masa duk ada dekat tangan bini dia. Ha, apa cerita kan? Akan pakai-pakai buat magic habis. Satu hari tu, Ravi dia ambil keputusan untuk pergi jumpa Tok Sami tau. Sami tu cakap lah, rumah Ravi ni ada gangguan lah. Malangnya lepas berubat dekat Sami tu, benda sama je. Benda tu berulang lagi lah. Botol susu tetap hilang. Ravi sampai dia tanya member-member dia dekat tempat kerja dia yang lain lah. Semua orang sure kan lah. Orang bagi idea lah kan, untuk try perubatan cara Melayu lah, ataupun cara Islam lah. So, mereka ejah Ravi untuk jumpa seorang Tuan Haji ni, which is dia India Muslim lah. Haji tu pi lah ke rumah Ravi lah, sambil baca-baca lah cara perubatan Islam lah. Walaupun Ravi tak faham sepatah pun, tapi dia tahu lah, oh ini ayat Melayu pakai semayang tu. Cuma Ravi kata dia perasan lah cara perubatan tu agak berbeza kan. Haji tu pun main seorang je kan, tak ada geng-geng ramai-ramai sangat. Lepas tu tak ada nak bawa barang banyak sangat tau. Kalau yang sebelum-sebelum ni bawa kain kuning, bawa colok kan, bawa machine gun. Ravi cakap masa dekat dalam rumah dia kan, mata Tuan Haji tu macam duk terkejak-kejak something tau. Kan, macam duk terkejak sesuatu yang dia tak nampak lah. Sat ke sini, sat ke sana. Tiba-tiba, Tuan Haji tu berhenti dekat satu kuil. Kuil mini lah kan. Kuil indoor. Kuil yang dalam rumah tu lah. Tempat dia pun semayang tu lah, dalam rumah tu. Tuan Haji tu cakap, ada seekor makhluk yang kecil tau. Macam toyol. Kan, duk pusing-pusing dalam rumah tu. Makhluk tu selalu bersembunyi dekat kuil mini tu lah. Tuan Haji tu baca. Dahlah dia cakap yang binatang kecil tu dah gerak lah, dah belah. Dia dah lari daripada rumah Ravi. Dia tanya Ravi,
Ini rumah sendiri ke rumah sewa kan? Rupanya rumah tu hanyalah rumah sewa, bukan rumah milik Ravi lah. So Tuan Haji ni suggest pindah lah kan? Cari lah rumah sewa yang baru kan? Sebab ada beberapa makhluk dekat situ asyik cakap yang tu rumah mereka, tu tempat mereka. Memang lah ada sekok dah lari keluar kan? Tapi besar kemungkinan dia akan balik dan dia akan buat hal lagi lah. Lepas berubat dengan Tuan Haji kan, dah settle lah setakat ni kan? Dah tak jadi lah kek botol susu hilang bagai lah. Ravi bincang dengan bini dia, okey, jom pindah. Tapi mungkin akan masa lah, mungkin dalam sebulan dua lagi baru nak boleh pindah lah. Tak cukup duit lah. Satu hari tu, ayak paik kat rumah Ravi ni terputus lah. Tapi masalahnya bila Roger jiran-jiran yang lain lah. Rumah orang lain ada je ayak lah. Rumah mereka je. Ayak tiba-tiba tak ada lah. Tapi dekat rumah Ravi, ada satu tangki ayak lah. Tangki ayak yang besar lah. So, pada pandangan Ravi mungkin paik keluar daripada tangki ayak tu tersumbat ke apa orang kan. Ravi pi lah. Pagas naik tangki ayak tu. Buka penutup tangki. Ravi terkejut gila sebab dalam tangki ayak tu dipenuhi dengan botol-botol susu anak dia yang pernah hilang dulu. Katanya mungkin 15 botol, 20 botol ya, ada dalam tangki tu. Sekali dengan gelang emas bini dia turut ada dalam tangki tu. Ravi ambil botol-botol susu tu, lepas tu dia buang tau. Tapi gelang emas bini dia, dia ambil simpan lah. Satgi bagi kat bini ya kan. Berani buang yang tu. Cari kena tiba dengan spoiler Iswara. So terungkai lah misteri di manakah jejak botol-botol susu tu lah. Dan juga gelang mas tu. Cuma yang kekal misteri yang kat sini lah. Tak tahu juga lah makhluk apa yang ada dalam tu. Pasal apa boleh jadi macam tu. Yang akhirnya Ravi pun pindah keluar daripada rumah sewa tu lah. Pada aku lah, mungkin dalam rumah sewa tu ada satu family ghaib lah yang tinggal dalam rumah tu lah. Okay, ada mak, ada pak, lepas tu ada anak-anak meranyut. 100 ekor. Memang tak larat lah beli botol susu. Sampai 100 ekor duk ada. Jalan terbaik, balas botol susu anak Ravi lah. Yang gelamah tu pula mungkin birthday bini dia ke apa lah. Roket gelamah Ravi bagi hadiah kat bini dia. Dan kemungkinan besar lah rumah makhluk-makhluk tu lah. Mungkin dalam tangki rumah Ravi tu lah. Beuh, mandi ayat hantu. So aku rasa takat tu je untuk kali ni. Jangan lupa like, share, subscribe, follow TikTok Lokong Entertainment. Tak ada apa-apa dah kot. Gerak lu.